Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang ke junjungan Allah. Pasar Bazar Ramadan Taman Selasih Ulim. YouTube ni, YouTube mandi ni ngan ni, isu lah. Sate, sate apa ni? Ayam percik dan sate. Oh, sate semlin. Nyum. Tadi belum rasa sate. Oh, sate ya. Ha, dan memang saya sembelih ke apa? Ha, betul. Betul. Selalu saya pergi sembelih singgah makan sate tu. Ha. Seperti UITM kan? Kalau dia punya kedai tu. Ni. Eh. Dia ada 2-3 kedai dah. Ha, saya sembelih. Oh. Hai, madu. Lima ringgit. Ayam goreng kempok. Mari, oh, maggi goreng pula. Ya, maggi goreng. Hotel kah? Apa? Hotel goreng. Eh, ayam jagung. Kaya bol. Goreng. Cendol. Yang di tengah. Cendol. Bismillah, cendol kulim. Ya, mari.
kopi pada cappuccino coklat latte strawberry milk tea. Jus oden, jus krim untuk 10 ringgit. Tu nasi ayam. Roti John ayam 6 ringgit, roti John daging pun 6 ringgit. Roti John. Kan ni roti John ni famous mana-mana pun. Promo-promo lah. Roti John kan. Ayam berapa nak ringgit? Ayam sedikit 7 ringgit. 7 ringgit. Panjang lah. Daging pun 7 ringgit lah. Pendek punya 5 ringgit. Ayam jagung es krim. Lady and cream, tea ice and cream, syrup, selasi, sangkuit, foreign, green tea, keladi, strawberry, coklat. Mai cuba mai. Ini lawa dia punya tulisan. Buat special ni. Coconut. Puding caramel. Ini tahu sumbat. Popiah sirau. Cemboring. Macam-macam jenis kuih dan juga minuman. Dadih 2 ringgit. Yong Tau Fu. Nasi ayam 6 ringgit. Nasi tomato 7 ringgit. Bang, kata balik. Nasi goreng ayam 8 ringgit. Nasi putih daging 7 ringgit.
Bộ kỳ gia gia nội sinh dân đánh hình. Bà quay này thì bà quay. Bà quay ở đây quay chụp chụp ra ha, bà quay nhà chụp chụp ra ha. Hai phán năm phán năm cái mày. Mày cần cần chờ đây mày. Ở đây đi John đây nhỉ, quý quý. Hotel goreng, mie goreng. Harapan balik. Roti John cheesy. ₱7. Ayam nanti ada ₱7. Martabak Pak Ali. Otak. Ayah ni lompe ni mari ya. Goreng, hotel goreng, tekrang. Lai chikang pick up. Near King Charles, nasi ayam. Con đập đập ơi.
Sopong Ring. Asam laksa. Ni apa ni? Siap mak? Asam laksa. Pening. Baka premium. Roti John. Kebab. Popiah. Maggi goreng. Ya ya. Maggi. Cintang. Cintang. Sausage. Dangau sausage. Tengok YouTube kan? Jangan-jangan vlog. Ayam daging. Lawa martabak ni. Ayam. Sagi lo. Lupa pak. Ayam lagi. Ayam. Dua. Tambah ayam, tambah lagi bang. Tambah ayam, tambah lagi bang. Tambah ayam, tambah lagi bang. Roti ayam, roti dua lagi bang. Roti John. Tambah ayam, tambah lagi. Wah, beratok ni. Dapur Malino. Roti John, beratok. Nasi ayam laksa pada nasi ayam RM8 ni. Yang goreng ni goreng. Roti buat
ิดกลับไปnasi aram kambing dengan ayam. Kambing dengan ayam. Poinnya. Kami 20 ringgit. Imam dah ringgit, kami 20 ringgit. Nasi aram kambing. Masinga kebab kambing, yeah. Kebab ayam ada. Ada kebab sadu pula. Ha ni. Ya, kebab sadu. Boleh mai try. Kebab sadu. Baik tinggal. Tadi duduk sini lah. Haa, duduk sini. Gulai pun ni. Oh, gulai tom sang. Dangan. Dangan satu apa? Satu pagi. Okey, ha, begitu. Ha. Kali ya? Ya? Kali ya. Ada sekali ada sekali. Oh. Kali sini apa semua? Ada yang kali tak kali ha? Ha. Boleh ke lah satu? Satu pagi. Dah beli ada. Tradisional ni budak-budak lah kan kopi makan. Ha, tak, saya. Tak mau. Ada lah. Tradisional ni. Takoyaki jelutong.
Burger deal ko na. Churros. Mr. Churros. Churros para banana. Churros para banana. Churros para banana. Para mi corre para banana. Para mi corre para banana. Tam. Pinggang apa kita tamang je ni? Ya? Pinggang 12. 12 lagi nak masuk lemak, dua ekor. Oh, kita tamang ada je ya. Lalu-lalu. Ya, mulai. Medicine ke sana. Nasi special Al-Aqyar. Dah nasi ya? Ya kak? Di minyak tu kak? Di sini. Ayam goreng terhangat di pasaran. Goreng. Kopi yang basah. Lauk-lauk goreng. Nasi ayam. Kuih-kuih tradisional. Gulai orang pisang, batang pisang. Ya, yeah. Oh, ni gulai ikan keli sampai belacan semua orang. Nasi arak Bukhara. Tak ada upi Bukhara. Nah, makan sini ya, tak ada upi arak. Epico Vietnam Thai. Kopi gantung, kopi gantung. Dia nasi dengan lauk ah. Kopi sambal. Teh asin chow, green tea chin chow. Macam-macam ada. Sushi.
Dia kuih-kuih tradisional ni banyak. Dia macam kuih dah. Bunga Tanjung. Nasi goreng ayam. Ikan keli pun ada. Ha, keli. Keli ni. Ha, ada dia ada. Ni sambal dia. Sambal dia. Jus buah-buahan. Martabak lagi. Ini martabak Seri Mas, ayam daging sardin RM5. Ayam daging ada. Mai. Ya bang, ayam sampai pada sampai sudah RM10 aja. Matos ayam. Ayam. Dia minuman mocha ni tau kupa ni apa nak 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 ni tu bang ni nak min ni nak ni nak ya oh memang betul ni ni pop nak kan pop tu nak kan dah junjung ah. Ada mak ngah lah, mak ngah dah. Kita ambil dua ni video tinggal dah. Baik. Lai chikang. Saya ayam, saya daging, saya tomato. Ya. Nasi kukus mana-mana. Nasi kukus.
Air kelapa. Minyak kelapa muda. Lain di cikang. Cikang lemon soda. Cikang lemon soda. Mi goreng. Mi goreng mi rebus pasemor. Kodiang mari. Kuih mi apa macam-macam. Kuih banyak sini. Tengok YouTube ni, junjung yang belum. Isu dah. Dua lima.